high class. Uy, high class. Ni bantah Das Abdul DAG. Eh, korang kalau bantah pakai berapa lama, dah sampai berapa lama bantah busuk tu. Ha, nanti ada hama-hama, nanti kena tukar. Juga bantal kena tukar, telekong kena tukar. Cadar memang jangan cakap lah. Paling lama ai seminggu, kalau sebulan pun boleh tahan juga. Semua kena tukar. Ni bantal terbaik DAG, Das Abdul Global ni ha. Das Abdul Global Duck ha. Bukan Duck Tudung tu, DAG Hotel Collection. Kita tahu kan bantal-bantal semua adalah Hotel Collection. Ini ada keras ha, tapi ada yang orang suka tidur keras-keras. Ni ada yang lembut. Ah, saya tak tahu. Ah, yang ni lembut. Gebunya. You tidur, you tak tahulah you. Sekarang kadang musim hujan balik. You. Okey, bukan tu saja. Cadar-cadar dia pun dia beli. Eh, dia beli, dia ada. Cadar King, Queen, Super Single, Single. Semua ada tau. Quality hotel you, microfiber. Ha, korang bantal berapa lama simpan? Bantal lama tu boleh dibakar ataupun boleh nak sedekah-sedekah lah. Aku tak tahulah, tapi inilah terbaik. Ya Allah, panjang, sedap. You make you tengok I tidur, ya. Siapa dah tengok Sleeping Beauty tidur? Ni bantal. You beli dalam ni, letak kelas. Like king, dia kata. Ha, sleep like king. You wanna sleep, you see me sleep like king? If I sleep like king, this house, gelap. I sleep aja, jangan. Ha, ni dia. Nanti kan I pasal cadar yang ni lah. You nak tunjuk I tidur, I nak tunjuk you tidur jap. You jangan di situ. You kat sini, you tengok I. Eh, nanti, you jangan. Ah, sleep like a king. Cadar dia cantiknya lembut. Oh, ni bantal lembut. Allah, like a king.